بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الحمد لله إخوان yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, satu hari lagi yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala anugerahkan ni'mah, rahmah, barakah, maghfirah kepada kita selaku hamba dia. Alhamdulillah, kita kena syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala biar banyak kerana ni'mah yang Allah tawi kepada kita ni. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kita nak bila tak habis. Ni'mah yang kita boleh tengok, boleh dengar, boleh nyamuh, boleh kecek dan semua tu tuhewi kita belaka. Kalaulah kita tak syukur pada Allah Subhanahu wa taala, kita masuknya orang yang tak kena budi kepada Allah Subhanahu wa taala. เป็นผู้ที่ไม่รู้จักบุญคุณต่อพระเจ้าผู้สร้างเรามาอีกคนที่สรมาติสแกเลียนฮาร์กินิง14กุมภาdengan jadi betul le molek dah 14 กุมภานี้ ya sebenarnya ya tak ada apa li cuma nya saya wi satu peringatan kepada pemuda dan pemudi. Nah, patu orang yang ada anak muda. Ingat tu yalah, kerana bak Valentine, si kumpulan ni Valentine lah. Valentine ni bahasa demo. Hijau hak demo. Hak demo belaka. Nah, tak sakup pun kita walaupun sikit. Kalaulah kita bukan orang Islam, tak ada apa-apa. Nah, kita tak nak kata apa demo. Dok kita kecek hari ni. Kerana kita adalah orang Islam. Ti kui nai thana ti pen muslim. Nah, kap. Rau mai dai pai kau luang. Teng sasana un. Nah, kerana ni. Sunnah baseng walintai ni. Bukai sunnah orang Islam. Nah. Usuk asa walintai mari mana. Kena dia sikit. We kena dia sikit. Lepas tu kita boleh pahal lah. Lepas tu kita tahu kata kita tong tham tua yang rai. Dalam hari ini ni. Nah. Kalau kita pergi ke kedai-kedai hari ini kak, kita nampaklah bunga-bunga tu. Nampaklah kedai tu ada bunga, ada cahaya merah, ada gotu, ada perhiasan hari ini ni. Bersalib bunga lah. Kerana demo terkena hawa lintai ni hari wan heng kwam rak. Tu lah. Nah. Usul sawal yang tadi, nama orang. Ingat malam, nama orang. Lepas tu, dia ni, orang Kristian. Bukan orang Islam. Faham malam ni, kata kita kecil hari ni, atas dasar kita orang Islam.
บนพื้นฐานของเราและก็ท่านเป็นมุสลิมผมและท่านเป็นมุสลิมนะครับเราไม่ได้ก้าวล่วงไม่ได้ไปดูถูกศาสนาอื่นดอกนะดอกนี่คิดต่อสกอดาบิงะซูซามอคิโตสดีรีอัดดีนุนนะซีฮะในฐานะที่มาตักเตือนซึ่งกันและกันวาเลนไทน์นามอยวาเลนตินัสอัดอุสวาซาเดียลาPatu sakok pahok doi trung direct dengan agama Nasrani atau Kristian. Usuah sahaja ni banyak. Saya tu bila dua ya hari ni. Yang pertamanya iaitu hari ni hari yang orang Rom masa dulu dalam setawat yang ketiga. Setawat tisam yuk klang kong Europe.Yaitu hari ni hari yang buat dia ni ya ada satu Tuhan namanya lupa. Nah, Allahu Akbar. Lupa kus. Nama Tuhan dia, Tuhan dia nama lupa kus ni. Tuhan di segi perkahwinan atau berkasih sayang. Pen ta chao heng kwam rak, ta chao heng kan phasom phan khong manut. Ada banyak Tuhan buat dia. Ta sop lek lah.Ada tuhe hok tu tuhe ning ada belako banyak tuhe tak ada apa-apa hok tu hok demo tak ada salah cumanya kita orang Islam ning bingak molek ha ni yang pertama tuhe dia ha ning ning dia amek lupa kus ni tuhe dia dan ya hari ning dia ya mek hari 15 kumpah hari perayaan raya dia wan celem celong pra jau lupa kus hok pu dia patu.Ya ada satu cita so lagi. Cita apa dia? Cita seorang walentai saning ni. Nah, palo agama Kristian, penhuana sasana Kris. Dan akhirnya mati kerana agama Kristian. Lekot tai per sasana Kris dia. Hari mati dia, 14 kumpah. Lepas tu ia mencapa dua cita saning jadi so. Ambil hari 14 ni.Hari puja raja dia itu Tuhan dia dan hari ingat kepada kepala agama dia 14 kumpahan Islam ไม่มีส่วนเลยไม่ติดนิดเดียวครับไม่มีเลยครับพระเจ้าลูเปอร์คุสก็เป็นของคริสเตียนวาเลนไทน์ก็เป็นผู้นำของศาสนาคริสเตียนนั่นคือเหตุการณ์satu usosa วาเลนไทน์ yang keduanyaวาเลนไทน์นี่โซเอยังฮัตติโมเลเป็นคนใจอบอ้อมอารีตุลงโอเกสุโซเดียวดีมาซอตุลอยก็เนี่ยยุโรปยุคกลางนี่มาซอตุดิโรมสตีรีตุเพรนโตนี่เนี่ยอาดอยานามอนโยจักรพรรดิคาดิอุสราชอาณาจักรคาดิอุสมาซอตุตุยาเสียอากามอยาเดมาซอรอมยังdibesar oleh puak kerajaan agama yang tak seh lepas tu Valentinus nama asara wanita Valentinus Valentinus ni pala agama nah Kristian dia seorang yang pegang agama dia kuat nah hidup ke hawagi bagi kepada orang miskin orang susah hari-hari yang tertentu lah akhirnya raja tahu pegang dia bogok bagi bogok lah cita dia cita ni berlaku di negeri Rom negeri Kristian Valentinus orang Kristian saya usono ya kita paham lah paham bahawa hikam มัน เกิด ขึ้น ใน ประเทศ ที่ เป็น ประเทศ คริสเตียน และ ก็ คน ที่ มี ส่วน เกี่ยว ข้อง ตัว ละคร ทั้ง หมด ก็ เป็น คริสเตียน ไม่ เกี่ยว อะไร เลย กับ มุสลิม แม้ แต่ นิด เดียว นะ ครับLepas tu akhirnya kena ikat boleh go. Cita ni wallahu alam sungguh ke tak sungguh. Tapi kalau pergi baca surat dia pening dah cerita dia ni. Bodoh dia legok ni dia pergi kena kepada seorang perempuan, anak kepada orang jujaga go. Nah, lepas tu buta budak tu tu. Tino tu buta. Jadi kasih dua tu. Bo kasih dua tu ni.Walentina Saning ni, dia minta doa lah. Doa cara dia lah.
wi mato tinosani wisia. Akhe sia sungguh. Allahu akbar. Qadarullah masyafan. Sia sungguh. Bo sia sungguh ni. Jadi pok tinoning, mok tinoning dan tinosani, dia di Kristian bis bo dia. Bo di Kristian habih ni, gajo tahau lah dah. Pege jate sani, warnya sani ni, giote patu dibunuh. Bunuhnya hari 14 kumpa. จับผู้ชายเมื่อกี้นะครับไปโบยแล้วก็สังหารวันที่14กุมภามาแล้วยังตอนอาเคยานอมาตีอยู่ตัวสัตว์ปุจโจสุระจดหมายหนึ่งฉบับตัวเลขละเดี๋ยวเห็นการเสียโยอาเคยโยอยู่อาเคจบด้วยกันดาริวาลินไทกามุงจากวาลินไทของเธอยังต้องตุที่มาคำว่าวาลินไทสิตุฮันนิงเนี่ยชีตาฮัดยานิงนิงBoya kena bunuh 14 kumpah ni. Cita dia kata orang molek, orang baik. Nah, jadi buka, jadi seba dalam masyarakat. Pakai ingat dia berlaku. Akhirnya, ambil hari dia mati lho. Hasaning tu lah. Ingat kepada dia. Awan dia ketuk sangha ni, kap, pen wan ralup teng kwan di kong kong. Doi kan, mo kwan rak. Doi kan, tam kwan di.ก็ได้ตัวอย่างลงมือหรอบอกคนละโมละโมมารีอีกอดอวาเลนไทน์นิ่งอดอบุงโอลาอดอกาโปลาอดออีตุอุโซซาวาเลนไทน์ดูวอริซาล่ะอัตวาสองเล่งที่มานะครับผมบอกพี่น้องอย่างนี้นะครับว่าเซนโนยอทันเนาะวาเลนไทน์ดูอุโซซาซาเล่งนิ่งตัดสะกดสิกาปุ๊ดงาอิสลามHak yang pertama sakup bak dengan apa dia? Dengan siapa dia? Dengan seorang Tuhan nama dia Lupercus. Hak ni bahaya besar. Mana kata hari Valentine ni siapa dia pergi dok sakup bak, dok calem calong, dok suka, dok gapak ikut lah. Learning ni ada gapak sapsare nikah.Nah, kalau orang sia lah, tak ada salah apa agama dia. Kita tak ada salah siapa dah. Medai kau luang kau lam ni suan nan. Cuma kita hai rawang ni suan. Tan ti, mi kawa, Ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Rawang hai ni, nah kap. Dalai bunga hati mawi hari walentai tu, man medai mi kawam mai ke dok mai. Bukan sekadar bunga saja tu.Ya dua usuh ada usuh asal dia. Man miti ma. Patut usuh asal dia ni kris semua. Antarai kap. Man tashabbeha biqaumin fahuwa minhum. Sapa dia gi menyerupai lian beb. Klum chon day, klum chon neng. Kau ka pen semen klum chon nan. Chen diaukan. Letes ki. Kalau usuh asal yang pertama san sakup bah dengan akti dah.Kerana hari buat dia puja Tuhan dia. Valentine ni hari yang buat dia puja Tuhan dia. Kita pergi duduk bersalam shalom. Ya shalom shalom raya dia lah. Ini raya dia. Dia orang Kristian raya pada hari Valentine dia ni. Tak ada salah. Macam yang black. Nen ke sing ti tuk tang samrak puak kau. Napa harap? Benda kena baru dengan buat dia.Raya dia. เพราะเป็นวันเฉลิมฉลองในศาสนาของพวกเขาถูกต้องครับไม่ได้ห้ามไม่ได้ว่าแต่ท่านที่เป็นมุสลิมแหละครับระวังหน่อยนะครับบิเมกาลาอุโซซานิคโนมิซาเลปักกิตะกิฉลองกิสุโกกิวิบุงโงกิกาโปอิโกละฮารีนิงเป็นห่วงว่ามันมีผลต่ออากีดะห์ของท่านนะครับละกุมดีนุกุมใช่ไหมครับสำหรับท่านก็เป็นศาสนาของท่านวาลียาดีนและก็พวกเราก็ศาสนาของพวกเราไม่ได้เกี่ยวกันไม่มีการสมานฉันท์ในเรื่องของอากีดะห์และก็อิบาดะห์ฮามามะตาฟะฮาวะกะบะจิกะฮาอันอัดอัมรุบินมาฟันฮะดิมฮะดิตาฟะลาตาฟะไม่มีปัญหาครับกะลูลาย่ากิบะตอดังอุซูอะซายังกะดูวนะครับอิสลามนตระสักสิกฮับบ์ยุกะคานอวาเลนไทน์นิ่งคริสเตียนคริสเตียน
berlaku di negeri Rom, negeri Kristian, tepat di sama masa tu pun suasana semuanya yagi digi agama Kristian berlaku. Penai rong kong sasana Kris mod leh kap pino. Bang kon luk suai kita mod kwam rak menjap lek arai kap. Tapo dale Islam ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sorn raw wa hai mod kwam rak kan tuk wan nei Islam. Nana hari rak Allah rak Rasul รักเพื่อนพี่น้องพ้องพี่นั่นนะฮะฮารีวาเลนไทน์กิตก็ยังรักปกติไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงไม่มีสัญลักษณ์การมอบดอกไม้อะดอเอกลักษณ์สัญลักษณ์วิบุงของฮารีวาเลนไทน์นี้ให้เราเข้าใจนะครับให้ท่องแท้ว่าอิตุบุเกซุนนะกิตเชคอิบนุอุซัยมินนะครับท่านฟัตวาบอกว่าไม่อนุญาตตะเลห์ออกะอิสลากีไรออกปะดะฮาริวาเลนไทน์ด้วยเหตุผล3ประการด้วยกันติกอกะโกเชคอุซัยมินสดีนะยะกะตายังปะตามอยังกะนออุซวาซาวาเลนไทน์นี่Buka daripada usaha agama Islam. Tidak ada tuan sahai kamnet ruti mati pajak Islam leh. Mete nit dia. Walaupun sikit pun ada pada Islam. Nah, kan? We kena mulai di situ. Waktu yang pertama. Yang keduanya. Dia kata, hari Valentine ni. Hari yang ajak. Orang pemuda dan pemudi. Di segi nak kira berdosa. ชักนำกันไปเรื่องในเชิงชู้สาวอัลลอฮฺอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์น่ากลัวมากครับนี่ kalau kita baca sahabah berapa banyak ada anak pemuda dan pemudi jong เสียตัวในวันวาเลนไทน์ด้วยมีความคิดว่ามันเป็นวันแห่งความรักดูมิเกตฮารินิงเยอะจังฮารินิงฮัลลันตายังเยสมนาตุลอยังSama dosa tak nikah, sama dosa, ya sama zina. Ada tapi biasanya bukan Islam lah. Nah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kena jaga molek. Yang ketiga dia katanya, kerana Valentine ni nampak kata benda yang tidak faedah dalam Islam. Orang yang dok mukmun, dok mahai benda ni ni, maksudnya, min husni islamin mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Rasul katanya setengah daripada kecantikan orang Islam ni iaitu siapa dia? Orang yang tinggal benda tidak faedah. Valentine ni maksudnya perkara yang tidak ada faedah dalam Islam. Ikhwan saya mati sekalian. Lau ni ke kosrup ngai-ngai kong Valentine.ที่มาที่ไปและก็วิธีของมุสลิมควรปฏิบัติตนอย่างไรก็นว่าแบบมันเนาะประมุดดันประมุดดีงะมาแล้วมันเป็นยาพิษนะครับมันมีกับดักอยู่ในดอกไม้สีแดงเบียโซฮารินิงบุงอมมาวัดดอกกุหลาบสีแดงครับอัลลอฮฺอักบาร์ละอิลลัฮิลลอฮฺเจ้าเคนอิสลามนี่อันนี้มารูปสวยเลยครับUpo bungo, upo kase, upo mole, mari. Tapi di belakang dia ni ada, nah, beung lang ti nak luar mak. Sebetulah, nah, kita ada nak jate, ada nak perempuan, royak dia wipeh mole. Kata hari ni, di rumah lah, tak tahu gimana. Demo ibunga pun, kata kita ada dah. Nah, tak nak make apa dan tak kena wisapa.ใช้ชีวิตปกติเหมือนวันทั่วไปรายะดาลิเซลดูฮารีอีดินฟิตรีและอีดินอัตฮาอิตุฮออิสลามซุมบะนะสะเบตุลาห์กิตะปะกะปะกะมอละอินชาอัลลอฮ์อัดดีนุนนะซีฮะบอกเล่ากันตักเตือนกันในสิ่งที่ดีงามซุมุงกอยังบันดอนิ่งนี้กิตะกันอะปะนะจาอินชาอัลลอฮ์ตะอาลาอูซบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานะละฟีคุส
illalladzina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa astaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرةاللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزق تلاوتنا آناء الليل وأطراف النهاراللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النارعباد الله إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله والله أكبر والله يعلم ما تصنعون. السلام.